Hi guys, ni nak seal sebab beli seko, masak sikit je dan yang lain ni boleh simpan lah. So ni aku seal dulu ujung dia tu, lepas tu aku masukkan lah itik salai yang aku nak. Lepas tu susun-susun lah yang bahagian atas tu, bagi space sikit lah sebabnya nak vacuum nanti, lepas tu nak seal kan. So, perlukan ruang. So, jadi macam ni pun so, kita perlukan ruang kat atas tu. Boleh tambah lagi ni. Ikutlah korang nak susun macam mana. Lepas tu, macam biasalah. Vacuum dulu. Vacuum dia kena ke dalam sikit yang tu, yang bahagian tengah tu kan. Itu bahagian dia tarik-tarik angin tu lah. Dia sedut angin tu. Kat situ. So lock teki kanan ni dulu, tekan vacuum. Then terus seal, tekan seal. Okay, macam tu je. It's done. Tengok hasil dia. Simple je kan. Benda ni senang sebenarnya. Saja je aku buat video ni. So macam biasa, korang boleh subscribe, share, like, comment.